Assalamualaikum. Hari ni Nurul dekat di tempat, okey, nak buat vaksin. Kau tak payah untuk first dose vaksin hari ni. Jadi kawan-kawan. Ya, ini dah tanam suami dah dekat gas. Masuk ke stesen juga daripada pukul 5 tadi. Ini pukul 8. Alhamdulillah, bawa lepas cucuk. Tak ada rasa sakit apa, rasa biasa je. Saya tunggu rehat selepas dicucuk. Dah siap racing, tapi dalam bas. Tadi dah ikut bas, keluar pun ikut bas. Tak dibenarkan jalan kaki keluar daripada tempat dia.